lagi. Tak penuh lagi ni gunung ni atau? Takut tengok ni. Nasi di gurun, top di gurun. Ha tu dia. Top di gurun. Sudah banjir. Sudah banjir teruk. Oh, dalam ni. Oh, sudah banjir teruk. Masya-Allah. Kami pun masih dalam perjalanan untuk pulang. Betul apa ya? Ha. Dia pekan top di gurun. Top di gurun. Masya-Allah. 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar banyaknya. Aduh, ajaib. Ajaib. Ajaiban Surau Sulaiman. Keajaiban Surau Sulaiman. Hari ini 18 Ogos 2021. Allahu Akbar. Banyaknya ikan puyuh naik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Keajaiban. Keajaiban. Banyaknya. Ni dah ni. Dalam ni masuk air tu. Banyak ni. Ini ada orang yang bilang tuang balik jam. Bin, ke bawah, Bin. Banyak lu di dalam.